Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Atifah Farah binti Muhammad Anman dari kelas 2 Saleh. Kejap ya. Sinilah. Hai, kami nak bagi pantun. Betul. Raya pertama, cantik berseri. Berbaju kurung bagai puteri. Duit raya jangan lupa diberi. Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua muallim-muallimah dan kawan-kawan di Siti An-Najah. Maaf zahir dan batin. Hashtag duduk rumah. Hashtag stay safe. Hashtag kita mesti menang.